Pada zaman dahulu, Kampung Berani mempunyai 3 pendekar. Masa sudah berubah. Gangster bermaharaja lela. Aku cuba nak keluar daripada geng Shah. Katanya kalau aku nak keluar daripada kumpulan dia, aku kena kasih dia hadiah balik baru boleh keluar balik. Hadiah apa? Lu budak Kampung Berani kan? Gua mau lu conquer itu kampung. Kasih sama gua. Pakcik siapa? Saya Ustaz Abu. Kau lagi daripada penjara kan? Relax boleh tak? Kerja apa? Kerja Samsung. Mana ada Fadil nak jadi Samsung? Fadil jadi gangster. Kucing tak ada taring. Boleh lah lukis hantam. Jeparun. Luai Alun. Lek comel ni. Boleh tujuh lagu? Assalamualaikum. Tak takut. Maut, aku sambut. Tak lari, takkan takut. Tolong gua, Haji. Wah, kasih lu sengat. Ini peluang terakhir kau. Buktikan yang kau boleh jadi hero. Gua gangster. Abang Lung Fadil. Kenal? Lu akan rasa kedil bila gua hadir, Abang Lung Fadil.